menggosok gigi. Pegang berus gigi. Buka air. Basahkan berus gigi. Tutup air. Ambil ubat gigi. Buka penutup. Picit ubat gigi ke berus gigi. Tutup ubat gigi. Letak tepi sinki. Gosok gigi. Gosok bahagian luar kiri. Gosok bahagian dalam kiri. Gosok bahagian luar depan. Gosok bahagian dalam depan. Gosok bahagian luar kanan. Gosok bahagian dalam kanan. Ludah dalam sinki. Buka air. Basuh berus gigi. Tutup air. Simpan berus gigi. Tadah air. Kumur sehingga bersih. Keringkan mulut.